Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Salam sejahtera, salam Ramadan kepada semua warga UMS dan di mana saja berada dalam segmen Terjah Minda Anjuran Perpustakaan Universiti Malaysia Sabah untuk program ataupun dalam konteks menuntut ilmu ataupun pencarian ilmu. Jadi alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kita sudah berada di penghujung Ramadan. Sama ada ini Ramadan yang terakhir ataupun mungkin Ramadan ini kita akan berjumpa lagi di Ramadan akan datang. Kita tidak tahu nasib kita, kerja kita, hayat kita itu akan berkisar dalam sebulan sahaja ataupun beberapa tahun yang akan datang, kita tidak tahu. Itu semua adalah rahsia Allah Subhanahu Wa Taala. Terima kasih di atas kehadiran penonton dan semua warga UMS yang dikasihi Allah Subhanahu Wa Taala. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana pada tahun ini lagi dalam keadaan kita masih COVID-19 dan sebagainya, kita masih diberi peluang untuk menghargai sesuatu anugerah, bonus daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang bonus itu tidak pernah hilang setiap tahun. Seperti mana kita tahu bahawa Ramadan ini berkisar daripada sejarah Nabi Muhammad SAW pada tahun kedua hijrah. Pada bulan Sya'ban turunlah firman Allah Subhanahu Wa Taala, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Akhirnya setelah 15 tahun kenabian Muhammad SAW datang Ramadan, menjemput sesuatu latihan kepada umat Muhammad SAW setelah 13 tahun berada di Mekah, bergelombang dengan cubaan dan sebagainya, fitnah. Akhirnya meyakini tentang Azza wa Jal, yakin kepada Allah, yakin kepada Rasul, yakin kepada malaikat, yakin kepada hari kiamat, yakin kepada qada dan qadar Allah Subhanahu Wa Taala. 6 keyakinan itu yang telah diletakkan dalam rukun iman yang kita semua sudah tahu. Akhirnya mulalah ibadat dilaksanakan di Madinatul Munawwarah, manakala tahun kedua hijrah. Bermulalah episod umat Islam berpuasa. Maka kenapakah umat Islam berpuasa pada masa itu? Maka tentu saja jawapan daripada ayat Al-Quran tadi menunjukkan bahawa puasa itu bukan sahaja kamu yang pertama berpuasa, tapi juga puasa itu merupakan puasa yang pernah dilakukan oleh umat-umat yang terdahulu. Maka pokok pangkalnya di hujung itu, apa dia punya kelebihan bila kita berpuasa? Tentu saja kelebihan itu ialah la'allakum tattaqun. Hujung pangkalnya kita dapat ketakwaan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sedang penonton dan pendengar yang dirahmati Allah sekalian, kita kadang-kadang terlampau sibuk dengan dunia ini. Kadang-kadang kita terlampau sibuk dengan kerja kita 8-5. Kita sibuk dengan makan kita, pagi, makan pukul 10, makan tengah hari, kemudian kita makan lagi petang, kita makan lagi malam, kita makan lagi siapa di lewat malam. Seolah-olah tiada pemberhentian kita punya kehidupan fizikal tersebut. Seolah-olah kita lupa bahawa organ-organ kita ini perlu bekerja, organ-organ kita ini perlu berehat dan sebagainya. Hati kita perlu berehat, penapisan daripada benda-benda toksik, racun dalam badan ditapis oleh empedu, kemudian ditapis oleh buah pinggang, kemudian ditapis oleh usus kita yang bekerja siang dan malam. Akhirnya Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan sesuatu keajaiban kepada umat manusia khususnya dan kepada umat Islam, asasnya untuk memberikan kerehatan kepada anggota badan kita secara fizikal. Maka hikmahnya sudah tentu kita pasti bahawa hikmah yang Allah berikan itu kadang-kadang kita jumpa, kadang-kadang kita tidak jumpa. Begitulah juga dengan Ramadan yang kita peroleh ini, kadang-kadang kita jumpa, kadang-kadang kita tidak jumpa. Apabila diisytiharkan bahawa besok puasa, apabila diisytiharkan besok puasa, apa perasaan anda semua? Ada perasaan yang kata Alhamdulillah dan majoriti mengatakan Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Tapi dalam hatinya Allah. Dalam hatinya Allah lapar lagi. Dalam hatinya Allah kena bangun sahur. Ini rutin hati yang akan berlaku setiap tahun kepada umat
Muhammad SAW dan hamba Allah Subhanahu wa taala. Jadi perkara seperti ini adalah menjadi sesuatu yang normal bagi semua perkara. Bagi semua manusia, dia akan menerima norma yang sama. Jadi kita mau tidak mau, Ramadan tetap datang dan tetap hadir tanpa kita suka ataupun tidak. Jadi sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala, tentu saja ujung pangkalnya kita mau menghampiri ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalaulah ini menjadi Ramadan yang terakhir kepada kita semua, apakah kita akan bersedia? Tentu saja persediaan itu telah diletakkan oleh ulama, apa yang kita kena buat. Kita dengar ceramah, kita dengar tazkirah, kita dengar ta'lim dan sebagainya tentang bagaimana persediaan untuk menjadi seorang yang berpuasa yang baik, bagaimana untuk bersedia menjadi seorang umat Muhammad yang terbaik. Tentu saja itu merupakan resipi-resipi yang telah diberikan oleh ramai ulama dan para cendekiawan tentang benda seperti itu. Tapi pokok pangkalnya, adakah kita sebagai individu dan hamba Allah itu kita bersedia untuk menikmati Ramadan yang kita miliki ini? Tentu saja bazar tutup, tentu saja kedai tidak banyak yang buka, tentu saja PKP, PKPD dan sebagainya berlaku pada tahun ini. Tapi kita harus sedar bahawa min tulu'il fajri ila ghurubi syams, sejak terbitnya matahari dan akhirnya terbenam matahari, proses tersebut tidak akan berubah. Bagaimanapun sekalipun kita tetap akan berpuasa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi apa yang kita mahu nikmati? Tentu saja bahagian perpustakaan Universiti Malaysia Sabah sangat menganjurkan untuk yang memang tugas mereka objektif ialah memberikan ilmu kepada warga dan kepada pelajar-pelajar universiti, mahasiswa dan mahasiswi. Tentu saja perpustakaan itu memiliki satu objektif yang utama untuk menjadikan Ramadan itu dalam masa yang sama menjadi orang yang berilmu, menjadi orang yang mau membaca. Sebab kita dah tahu kalau Ramadan ini berakhir, tentu saja selepas ini berakhir, tentu saja tidak ada yang boleh kita baca dan kita hayati dan sebagainya. Sebagai sesuatu yang kita harus bincangkan di sini ialah, di tangan saya mungkin orang ada buku seperti ini, dan mungkin ada orang buku kecil, dan mungkin ada orang buku nipis, dan mungkin ada helaian-helaian yang boleh dibaca dan sebagainya. Bagaimana Ramadan itu boleh menarik sesuatu yang bersifat kita perlu membaca? Tentu saja perpustakaan sekarang menjadi sesuatu yang sunyi disebabkan PKP dan sebagainya. Dan mungkin saja perpustakaan sekarang menjadi sesuatu tempat untuk mencari bahan utama. Tetapi banyak bahan-bahan yang kita mau dan kita mau selidiki terdapat dalam bentuk yang kecil ini. Bagi setiap orang memiliki benda ini. Apa ini? Sangat kecil tapi sangat berkuasa. Sangat kecil tapi sangat berimpak tinggi. Sangat kecil tapi memberikan mudarat yang sangat besar kepada semua manusia. Pandai kita guna benda ini, maka pandailah kita menyusun hidup kita. Rosaknya kita menggunakan ini, maka rosaklah bagaimana perjalanan hidup kita. Tentu saja Muhammad SAW, apabila Muhammad itu dilahirkan dan dibesarkan dalam kehidupan Quraisy yang memang bijak dalam sastra dan bijak dalam budaya dan pandai membaca, tapi Nabi Muhammad SAW dilahirkan sebagai seorang yang ummi. Kenapa seorang yang ummi? Nabi tidak pandai membaca dan Nabi tidak pandai menulis. Coba sahabat dan rakan pendengar ataupun penonton yang dirahmati Allah sekalian, apa hikmah di sebalik Nabi tidak pandai membaca? Apabila tidak pandai membaca, akan ada sesuatu nikmat yang lain diberikan oleh Allah, kita sangat mau mengingat. Kita sangat mau mengingat. Dalam masa yang sama kita mau mengingat, oleh kerana kita tidak membaca, kita tidak pandai membaca, kita cuba untuk mengingati perkara tersebut dengan semaksimal mungkin. Dan inilah yang berlaku kepada Muhammad SAW. Kalau pandai membaca, dia akan cuba cari yang itu, dia cuba cari yang ini, sebab dia pandai membaca. Tapi oleh kerana dia hanya pandai mengingat, maka dia akan mengingati sesuatu itu sebaik mungkin. Dan itulah berlaku kepada Muhammad SAW. Kita semua pandai membaca, tapi dalam masa yang sama, bagaimana kita menggunakan membaca itu dalam keadaan yang terbaik mungkin. Sebab kadang-kadang kita membaca itu
hanya sekadar membaca. Tapi sekarang semua orang suka membaca di handphone, di telefon bimbit. Mereka membaca dengan apa sebenarnya? Membaca WhatsApp, membaca Instagram, membaca Facebook dan sebagainya. Itu bukan membaca, itu hanya melihat dan mendengar sesuatu. Mungkin ada ilmu di sebalik itu, tapi ilmu itu mungkin saringannya tidak betul. Mungkin ilmu yang kita perolehi daripada media sosial dan sebagainya tidak tepat. Tapi buku tidak pernah berbohong. Buku tidak pernah berbohong. Al-Quran tidak pernah berbohong. Al-Hadis tidak pernah berbohong. Sebab disaring dan ditulis dalam keadaan kapasiti yang memang telah ditetapkan disiplinnya yang tertentu. Jadi kalau bulan Ramadan yang kita miliki ini hanya sekadar seperti bulan Ramadan yang lain, sekadar baca Quran tadarus, sedangkan kita tidak menghayati pun apa yang ada dalam Al-Quranul Karim. Kalau kita membicarakan satu ayat sahaja pun, kita membicara satu ayat sahaja sekalipun, kita mungkin hanya membaca sahaja tanpa tahu apakah intipati dan tadabbur daripada Al-Quranul Karim tersebut. Itu sebabnya kalau inilah Ramadan terakhir, kita gunakan Ramadan ini sebagai sesuatu untuk kita melonjak kepada kebaikan dan merubah cara kita berfikir, cara kita bertadabbur. Kita sekarang bila melihat, kita menghukum. Lihat saja orang itu begitu, kita menghukum. Lihat saja orang itu masam muka, kita kata orang itu sombong. Kita tengok saja orang itu terlampau gembira, kita kata melebih-lebih. Kita tengok orang itu marah, kita kata dia tak bagus. Kita kata, itulah kita punya persepsi, sebab kita kurang membaca. Kalau kita banyak membaca, kita akan tahu bagaimanakah Islam itu ataupun sosial masyarakat itu meletakkan bagaimana kapasiti kita untuk memahami benda-benda seperti itu. Jadi itu sebabnya para pendengar dan penonton yang rahmati Allah sekalian, kalau kita mau berubah, kalau kita mau, kita kena mula daripada diri kita sendiri. Yang pertama, mula daripada diri kita sendiri. Kita sukar untuk memperolehi benda itu daripada orang lain. Itu yang pertama. Dan kita mesti berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ad'uni astajib lakum. Kau berdoa kepada aku, Allah kata aku akan mengabulkan doa kamu. Kita selalunya berdoa untuk apa? Kita berdoa, Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Kita berdoa nak masuk syurga. Tapi adakah kita nak masuk syurga? Kita berusaha untuk masuk syurga. Kita berdoa, Allahumma inna na'udzubika minan nar. Kita berdoa untuk jauh daripada api neraka. Adakah kita bertugas dan berusaha untuk menjauhkan diri kita daripada azab api neraka Allah Subhanahu wa taala? Sekadar berdoa, semua orang boleh berdoa. Semua orang boleh berdoa. Sekadar kita makan dan minum dan lapar, kemudian berbuka puasa pada waktu petang, kita sama seperti orang lain. Kalau dulu mungkin kita tahu bahawa buku itu menjadi satu mekanisme, kita baca, kita beli dan sebagainya. Sekarang berlambat-lambat buku tidak berharga dan tidak terjual, sebab orang lebih suka kepada benda yang kecil ini. Itu sesuatu cubaan dan dugaan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita semua, bagaimana kita memiliki dugaan tersebut untuk kita tadbir dugaan tersebut dalam bentuk yang sangat cantik. Alhamdulillah, di bulan Ramadan yang mubarak ini, kita tidak tahu, mungkin 10 tahun akhir ini tutup balik PKPD, kita tak tahu. Kita tidak tahu. Kes semakin bertambah pun kita tidak tahu benda ini akan berlaku ataupun tidak. Tapi keyakinan itu Allah bagi kepada kita 30 hari tanpa kecewa. Sumbangan, bonus dan sebagainya, mungkin semua menunggu-nunggu bonus kan. Tidak tahu bonus bila akan masuk. Tapi bonus itu bersifat satu kali. Kadang-kadang pemberian orang 2 kali. Kadang-kadang hadiah kita dapat 2 kali. Tapi Allah bagi hadiah kepada kita hari pertama, hari kedua, hari ketiga, hari keempat, sampai hari 30. Allah tahu mungkin hari pertama kita tidak dapat buat. Allah bagi peluang hari kedua. Tak dapat hari kedua, Allah bagi peluang hari ketiga, hari keempat, hari kelima. Itu sebabnya 30 hari komplit, sempurna Allah bagi kepada hambanya untuk memiliki. Itu sebabnya man shoma Ramadan imanan wa ihtisaba, siapa yang berpuasa Ramadan dengan penuh mengharapkan ganjaran pahala daripada Allah dan penuh insaf dan penuh minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi, iaitu diampunkan dosa yang lepas. Mana kita dapat benda seperti ini? Adakah dosa kita tidak akan terampun di hari-hari yang lain? Tentu saja.
Asalnya kita beristighfar, kita minta ampun kepada Allah, innahu huwal ghafurur rahim. Sesungguhnya Allah itu Maha Pengampun dan Maha lagi Penyayang. Tapi kenapa ditentukan khas untuk bulan Ramadan? Sebab bulan Ramadan mempunyai keistimewaan yang luar biasa. Orang bila kenyang, macam mana orang kenyang berdoa? Dalam keadaan kenyang, dalam keadaan senyum, sebab dia kenyang. Bagaimana orang berdoa masa dia senang? Dia akan berdoa seperti itu, dia tidak rasa pun kesukaran tersebut. Bagaimana orang berdoa itu dalam keadaan dia rasa stabil, tiada masalah? Dia akan berdoa seperti biasa. Allah ampunkanlah aku, Allah ampunkanlah dosaku dan bapakku dan sebagainya. Tapi cuba anda rasa bila anda rasa lapar, bagaimana rasa doa tersebut? Bila kita rasa haus, bagaimana kita rasa doa tersebut? Bila kita rasa sukar dan susah, bagaimana rasa doa tersebut? Bila kita rasa masa kita beribadat, bagaimana doa tersebut? Itu sebabnya Ramadan dimunculkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, supaya hamba Allah itu sangat-sangat mengharapkan sesuatu daripada Allah Subhanahu Wa Taala berbanding dengan hari-hari yang lain. Kalau kita kenyang dah 10 kali satu hari makan, rasa-rasa mau menghayati kesusahan, itu bukan susah, terlampau rileks dan senang. Makan saja. Pisang goreng, sanggar, pulut, kuih muka, apa lagi kuih tidak ada muka, kuih ada muka, semua ada. Kuih bersemuka, kuih tidak bersemuka, semua ada. Martabak daging, martabak ayam, martabak sayur, semua ada. ABC ada, CDF ada, FGHI, semua ada. Jus pula bukan sedikit jus, 8 jus. Jus asli. RM1 pula tu jus tu. RM1 pula jus tu. Punya murah jus RM1. Minum baru 3 sedut, habis. Sebab ais penuh. Itu bukan jus. Itu sepatutnya dijual jus asli bersama dengan ais banyak. Sepatutnya iklan gitu. Nama lagi RM1, iklan begitu sepatutnya. Jus buah bermacam-macam dengan ais banyak. Baru adil. Ini jus tapi ais penuh. Itu bukan jus. Itu sesuatu kesilapan. Kita boleh buat benda itu semua. Tapi kita sebagai orang yang sentiasa diberikan nikmat, cuba kita lihat bagaimana rakan yang tidak dapat minum 2 hari. Cuba kita lihat bagaimana rakan kita yang 2 hari tidak dapat makan. Allah tak bagi sampai 2 hari kita berpuasa. Allah bagi sehari je. Bagaimana nikmat? Nikmat itu bila masa kita jumpa, bila masa kita berbuka puasa. Apa saja depan mata kita, confirm habis. Tentu habis. Air yang macam tak sedap pun, asal ada sesuatu untuk diteguk, confirm kita habis. Sebab nikmat tersebut. Dan nikmat itu tidak akan kita perolehi di hari-hari yang lain. Nikmat kita bersama, nikmat kita memberikan sedekah, nikmat kita beribadat dan sebagainya. Tentu saja pada bulan Ramadan yang mulia ini, berbondong-bondong orang ke masjid walaupun dalam keadaan SOP. Sebab apa? Sebab mau dapat nikmat bagaimanakah solat sunat tersebut. Tapi akhirnya pada bulan yang lain, masuk Syawal, masjid kembali sunyi. Sebab itulah dia punya natijahnya. Kita tidak dapat konsisten ataupun istiqamah dalam kita menuntut ilmu ataupun kita meraih pahala daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Rugi. Kata Nabi SAW dalam satu hadis sahih, kam min sha'imin laisa min siyami ilal ju'i wal atash. Berapa ramai orang puasa, dia hanya dapat apa saja? Dia dapat dahaga dan lapar sahaja. Wa iyyazubillah. Sedang penonton, hadirin dan pendengar dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah sekali lagi kita bersyukur kepada Allah dengan nikmat yang kita ada ini, dengan nikmat syurga dunia orang kata kepada kita semua. Kita masih dapat berpuasa seperti lain. Itu fizikalnya kita dapat, tapi kita mau rohaninya itu kita dapat terus ke bulan-bulan yang lain. Dan rohani itulah yang paling susah. Nak dapat fizikal mudah. Mau dapat orang kata diet boleh. Kan ada lawak orang buat. Apa beza perempuan yang diet dengan pelaut? Dengan pelaut. Tahu jawapannya para pendengar sekalian? Apa beza pelaut dengan seorang wanita yang mau diet? Jawapannya tidak sama. Tidak ada kesamaan sebab dua-dua ke laut.
Pelaut pun ke laut, yang wanita muda pun ke laut. Tapi bulan Ramadan dia boleh buat sebenarnya. Dia boleh buat. Tapi itu semua bentuk fizikal yang nampak secara lawaknya begitu saja. Kita boleh start bersedekah. Kita boleh start membuat orang kata berminimum dalam berbuka puasa. Tapi bila masuk bulan Syawal dan sebagainya, kenapa kita lupa itu semua? Itu sebabnya rohani kita belum dapat kita didik dengan cara yang terbaik. Samalah juga dengan buku yang kita ada, kita beli di mana-mana. Bagaimana buku yang kita baca itu dapat kita manfaatkan menjadi seorang yang membaca. Mau tamat satu buku pun sungguh seksa. Lainkan orang itu buat master, buat PhD, tentu saja perlu kepada membaca. Tapi di lain daripada kapasiti membuat PhD ataupun buat master ataupun membuat latihan ilmiah dan sebagainya, belum tentu orang dapat menghabiskan satu buku. Orang boleh saja menghabiskan satu Quran 30 juzuk pada bulan Ramadan, tapi belum tentu dia dapat menghabiskan 30 juzuk pada bulan-bulan yang lain. Sebab itu hikmah yang diberikan oleh Allah kepada kita semua. Itu sebabnya kita harus yakin bahawa Ramadan yang kita terima ini, kita kena buat yang terbaik. Kita takut nanti, andai ku tahu kapan ajalku tiba. Kalau kita tahu, siapa yang tahu ajal tiba? Ada orang di dunia ini yang dia tahu ajal dia bila. Bukan Muhammad SAW, bukan Abu Bakar. Dia tahu runding-runding, dia tahu dia akan tiba, tapi mungkin besok, mungkin lusa. Tapi orang ini, dia tahu exactly pukul berapa. Siapa tu? Itulah yang dikatakan banduan yang akan dihukum mati pada pukul 10 pagi hari Rabu. Dialah orang yang tahu dia mati bila. Dan tentu saja bila dia tahu dia mati pukul 10 pagi itu, tentu saja dia bertaubat dan bertaubat dan bertaubat kepada Allah. Tentu saja dia minta ampun kepada siapa sahaja. Sebab orang ini tahu dia akan mati bila. Hebatnya banduan ini. Sebab dia tahu dia akan pergi bila. Dan dia tahu tahun depan dia tidak akan jumpa Ramadan. Dia tahu dia tidak akan jumpa Ramadan. Ramadan tahun inilah dia akan betul-betul beribadat. Di Ramadan pada tahun ini dia akan menangis-menangis. Pada tahun ini jugalah dia betul-betul beriktikad untuk dapat keampunan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab dia tahu dia akan pergi pada pukul 10 pagi hari Rabu. Pada pendengar yang rahmati Allah, begitulah kita harus mengetahui dan harus mengetahui bagaimanakah hakikat kita itu. Mau menghayati, mau menghargai apa bonus yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagai kesimpulan ataupun penutup terjah minda mencintai ilmu daripada Perpustakaan Universiti Malaysia Sabah, kita tengok balik dan kita muhasabah balik diri kita ini, yang kadang-kadang kita boleh terlepas, kadang-kadang kita boleh terhanyut, kadang-kadang boleh kita terbabas. Jadi untuk menjanjikan bahawa Ramadan ini kita dapat bawa dengan yang terbaik, maka pada salah satu benda yang harus kita lakukan ialah yang pertama, kita hendak merubah aktiviti Ramadan yang kita buat sebelum ini. Kita ubah sedikit supaya dia jadi bagus, lebih baik daripada apa yang kita buat sebelum ini. Kalau sama seperti tahun lain, maka kita tidak meraih apa yang dikatakan Ramadan yang terbaik. Yang kedua, sudah semestinya lah untuk kita meraih Ramadan itu kita kena menuntut ilmu, kita kena faham ilmu, kita kena faham apa yang dikatakan oleh Nabi SAW, kita kena faham apa yang dikatakan oleh ulama. Maka sudah tentulah yang kedua ini, kita mesti mencintai ilmu dan kita mesti membaca, menggali dan apa sahaja ilmu yang kita perolehi, supaya barulah hakikat Ramadan yang kita miliki itu ialah yang terbaik. Dan yang ketiga tersebut, harus kita yakin bahawa ini mungkin natijah yang terakhir kita dapat buat untuk Ramadan. Kita tidak tahu ajal kita bila akan tiba. Jadi pastikan berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, jangan kau jadikan Ramadan aku ini Ramadan yang
tidak diberikan keampunan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangan kau jadikan ini Ramadan yang terakhir untuk aku ya Allah. Jadikanlah Ramadan ini terus dan berterusan untuk aku. Maka itu yang ketiga. Yang keempat, sudah semestilah kita mau raih ilmu dalam masa yang sama, kita mau raih keampunan dalam bulan Ramadan yang mulia ini. Jangan kita sekali-kali melakukan sesuatu yang kata melibatkan urusan kita dengan manusia. Urusan kita dengan Allah kita boleh minta ampun, tapi urusan kita dengan manusia kita jangan sekali-kali terlibat. Jangan sampai kita itu mengeluarkan sesuatu yang menyebabkan dosa untuk orang lain. Itu sebabnya dalam bulan Ramadan apa kata Nabi SAW? Tinggalkan qaul az-zur, perkataan dusta. Perkataan dusta itu bukan saja perkataan bohong daripada kita, tapi perkataan yang boleh menyebabkan orang lain terluka. Terima kasih kepada Perpustakaan Universiti Malaysia Sabah di atas program Terjah Minda. Moga penerjahan minda kita itu akan lebih membuatkan kita itu sentiasa menghargai apa yang Allah telah berikan kepada kita, sentiasa menyayangi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sentiasa menyayangi sahabat-sahabat kita yang ada di sekeliling. Jangan ambil keburukan daripada sahabat, ambil kebaikan daripada sahabat. Jangan keluarkan keburukan daripada kita, tapi keluarkan kebaikan yang ada pada kita. Jangan menghukum manusia dalam keadaan kita tidak sedar, tapi yakinlah semua yang Allah buat ini adalah merupakan qada dan qadar Allah, dan Allah sangat menyayangi kita semua. Yang terbaik datang daripada Allah, yang kurang daripada saya sendiri. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin wal muslimat. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala.